だんだんだんKami dah tersesat. Nak tahu kat mana ni? Nak tahu terbakar kat mana? Ini dia abang nak pergi sesat tu. Bapak ayam. Bapak ayam sudah bapak ayam. Mana? Kita balik. Akan aku hadir hanya untukmu. Akan aku lawan hanya untukmu. Akan aku rindu hanya padamu. Tak usah kau bimbang dan tak usah bertanya apa arti saya, arti setia. Pak. Kita nak balik jalan kaki. Dua jalan lagi, tubik, tubik. Hari ini kosong, nampaknya dalam keadaan yang tenang. Mungkin kami datang pada hari waktu bekerja. Hari Senin ya hari ini? Patutnya ni kerja tapi keluar asli. Awal eh. Aku patutnya kerja tapi dia minta keluar awal. Kita minta lari. Ha? Kita dah sampai dekat air terjun. Dekat mana ni? Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, okay, kita dah sampai ke penghujung jeram ni. Aku tak tahu jeram apa nama dia. So, jeram air terjun. Cantik dah. He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. Mana aku tahu? One, two, three. Hari ini kita menemui seekor duyung terdampar. Jadi ya. Tak penatan makan. Jom. Kita gerak. Balik. Patutnya tutup ke 5:30 tapi saya dah pukul 6. Warga Omni. Dah, kita tahu ni tak apa. Jom. Belum mandi. Luka-luka yang kurasa. My father told me.
Ich sag dir, Mega! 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 Ich sag d